okey ini untuk pengorakan okey yang ini adalah pengorakan penuh bagi satu piramid okey separuh piramid dan separuh kun baiklah untuk piramid macam mana cikgu tahu ia adalah piramid pertama dia ada mercu okey ada puncak piramid bertapak lurus manakala kun bertapak lengkung jadi dia adalah campuran dan kita dapati um bucu pada piramid tapak piramid tidak berada pada satah normal okey garis normal di sini jadi kita perlu dapatkan um panjang sebenar baiklah uh, bagi yang yang boleh faham okey kedudukan uh, untuk satah seba, panjang sebenar mungkin ada yang terus ambil pada jarak di bahagian kiri dan mungkin anda tidak akan melakukan atau menunjukkan kaedah mendapatkan panjang sebenar okay, Bagi um, makah yang agak uh, yalah kita tak tahu uh, macam mana pemarkahan setiap tahun berbeza atau tidak Itu kita tak nak fikirlah Yang penting kita nak tunjukkan kepada pemeriksa Bahawa kita faham bagaimana cara mendapatkan panjang sebenar Tunjukkan sahaja Uh, kaedah mendapatkan panjang sebenar iaitu kita bawa bucu naikkan ke satah ah uh, normal dan turunkan ke bahagian bawah okey benda maaf set square cikgu tak ada sekarang dengan cikgu jadi cikgu hanya menggunakan uh, t square ini adalah panjang sebenar. Okey, bukan yang ni ya. Eh. Okey. Panjang sebenar adalah di sini. Puncak ke tapak yang baru. Jadi kita semak puncak ke tapak yang baru sepatutnya adalah sama dengan di sebahagian aa, kiri. Okey, kanan akan sama dengan bahagian kiri. Baiklah, kita gunakan uh, tapak yang baru. Okey, dapatkan dahulu titik puncak. Aa, letak saja berapa jarak tak kisah. Okey, then kita berpusat di puncak yang baru kita guna jarak yang sama dan kita buat lengkung ya cikgu pasti anda dah belajar semua benda ni. mungkin uh, so hari ni cikgu uh, review balik sahaja kaedah dan langkah. Okey, terutama kejap lagi kita akan cikgu akan tunjukkan uh, di bahagian um, uh, ruangan kosong yang berada pada pertengahan permukaan lurus. Baiklah, untuk uh, di bahagian ini bahagian garis condong ok titik ini adalah yang sepatutnya lah ok yang ini kena kena cari sebab dia adalah permulaan bagi um, terpenggal ok te, uh, yang terpenggal so ini satu ingat untuk uh, pengorakan kita akan pusing nombor uh, menggunakan arah jam ok uh, so ni satu dan nanti kita cari lagi nombor yang lain sebelum kita sambung ni Okay. ada yang buat ikut sudut ada yang tak so kalau macam cikgu uh, boleh juga okey cikgu-cikgu tak nak ikut sudut cikgu hanya akan dapatkan a uh, tiga titik antara untuk memudahkan urusan cikgu so kat mana tiga titik antara tu cikgu akan ambil pada tapak cikgu akan ambil tapak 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 uh, kalau perasan cikgu kata tanya tapak Tapak ni dengan tapak ni sama So ini cikgu nak letakkan nombor 2 So ini nombor 2 uh, Nombor 3 Nombor 3 Dan nanti satu lagi Cikgu nak dapatkan di sini Nombor 4 So satu Dua Tiga Ni ada Tiga, okay, titik antara Empat Lima Enam Tujuh Lapan Sembilan Sepuluh Sebelas Okay yang ni cikgu tak buat nombor Cikgu terus uh, untuk piramid Selalunya cikgu akan tanda nombor bagi bucu saja Sebelas Dua belas Dan K Okey, untuk yang ni ini adalah tapak ya. Jadi cikgu akan buat uh, pucuk tapak. Okey, kira cikgu sama dengan uh, dia punya tapak. So that cikgu tak sakit kepala tengok garisan yang terlalu banyak lah. Ke atas garisan banyak tak apa sebab dia tak dia duduk di tempat yang berbeza. Tapi bila pandangan hadapan, Ah, cikgu rasa lega sebab ah, uh, dia dah berada pada garisan yang sama. Okey. So, cikgu akan dapat titik yang berbeza untuk setiap tinggi bagi terpenggal bahagian bawah. Ini adalah atas sama. So, yang ini adalah uh, lengkung sama lah. Okey. So, bila dah dapat yang ni. Okey, untuk ni cikgu akan letak huruf A. Dan ini adalah huruf B. Okey. So, jarak ni ke 1 1 2 2 3 semua cikgu akan pindahkan ikut jarak daripada pandangan atas okey ambil daripada atas dan cikgu akan pindahkan ke tapak tapak uh, jawapan kita okey 1 2 Sebabkan jarak ni yang tak sama Jadi cikgu kena pindahkan satu-satu lah Keempat Empat lima Ini enam should be sama 9. Bismillahirrahmanirrahim. Okey bagi yang nak a uh, buat sudut 30, 60, 45 a uh, tak jadi masalah boleh juga buat. Okey, boleh juga buat. Dalam kes cikgu tak buat sebab cikgu tak ada set square 45. Okey, anda boleh gunakan sudut 45 30 dan 60 ya. Okey, yang ini cikgu hanya simak saja pastikan dia adalah sama jarak. Jadi cikgu boleh pindahkan sama. Satu, dua, dan tiga. Okey, sampai. Jadi kita kena extend lah. Okey. Bila siap, uh, tanda kita buat garisan elemen. Okey, ini adalah garisan elemen belum garisan lipatan lagi bagi Kun ia adalah garisan elemen dengan garisan elemen yang kita boleh tahu dekat mana tempat yang terpotong dalam bahasa teknikal tempat terpenggal Okay dekat sini dah mula garisan Lipatan Okay macam mana kita tak nak bagi salah uh, Macam mana pun kena numbering Okay 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12 dan K Okay macam mana kita uh, Terus sekalipun cuba untuk uh, <coughs> Buat Numbering eh Ok, next K okay. ok, cikgu buat terpenggal atas Sebab atas senang So, ada satu layer sahaja So, untuk lengkung Disebabkan dia hanya satu je jari Ok, satu jari So, kita boleh uh, Satu ketinggian Jadi, kita boleh pindahkan sahaja K hingga uh, 10 Saya ni cikgu tahu K hingga 10 K hingga 10 yeah. Pada lipatan 10 so okey hingga 10 kita akan buat lengkung sahaja okey ini kita boleh pekat terus okey kemudian uh, guna tinggi yang sama untuk pindahkan ke 11 dan 12 sebab tinggi dia sama 11 12 dan okey okay. <tuh> kita tahu ini adalah lengkung dan ini adalah tapak piramid jadi pastikan kita lukis siap-siap bahagian bawah menunjukkan ia adalah tapak piramid okey kerana kita tak nak kita tercuai menanda pada garis lengkung okey kemudian saya pekatkan tepenggal bahagian atas piramid okey buat satu-satu dulu that's mean kalau awak buat tepenggal atas siapkan tepenggal atas baru siapkan tepenggal bawah jadi sekarang cikgu akan mulakan buat bahagian tepenggal di bahagian bawah So ini adalah satu Okey untuk numbering Supaya kita ingat Faham Empat dan ini adalah lima Lima Enam di bahagian empat Enam Tujuh Lapan Dan ini adalah sembilan Okey Ini adalah sembilan Dan K kongsi dengan sepuluh Lepas tu kita ada sebelas di bahagian hujung Sebelas dan dua belas berkongsi Okey A A juga berkongsi dengan 12 A B adalah di sini Ok, ini penting untuk kita pindahkan jawapan kita nanti okay, Dalam kes ini kita ada uh, jarak A dan B Jadi kita ambil jarak A dan B Macam mana supaya kita tak cuai Pastikan kita cucuk dan buka ke arah yang betul Saya cucuk di 11, Buka pada A menghala ke arah 12 so 11 menghala ke arah 12 so kat sini pun sama 11 menghala ke arah 12 kita akan dapat titik A tanda pada garis lurus sebab A kita tanda pada garis lurus bukan pada lengkung A adalah pada garis lurus sama juga dengan B baiklah B 12 ke arah ke B 12 ke B menghala ke arah K 12 B menghala ke arah K so B tadi ini uh, kita tahu Okey, saya buat satu, satu dulu kita buat yang K ke satu K ke satu adalah garis garis lengkung yang solid menggunakan jangka lukis sahaja jadi kita pe boleh pekat K ke satu dan sepuluh sembilan sepuluh sembilan solid Okey jadi sekarang kita bawa titik 1, 2, 3, 4 dan 5 So titik 1, 2, 3, 4, 5 Kita pindahkan 1, 2 2, 3 4 Dan titik 5 5 Ini 6 7 8 Okey dan k okay, balik 9 lah sini sembilan. Okey. Jadi titik ini kita buat ujuran, kita buat transfer kita transfer. Okey so bila kita buat numbering senang kita nak transfer serentak. So untuk dua punya tinggi dekat dua dan lapan di sini kita boleh shortcut lah kita boleh jimat masa lima tiga dan tujuh tiga dan tujuh pastikan jangka lukis kita tak bergerak eh. enam enam dan empat empat enam dan last sekali adalah lima lima Okey. jadi gunakan gunakan french curve untuk sambungkan titik-titik ni baiklah untuk garis lurus pula kita dapati 10 11 adalah garis tu tanpa tepenggal eh garis lurus biasa okey dia masalah dekat 11a ni okey 11a dekat garis lurus kita dah tahu ok masalah besar murid adalah pada ruangan kosong ni okey ruangan ni kita awak boleh terus dapatkan uh, jarak dia okey saya tunjukkan dulu tinggi dia kita pindah ke tinggi dia daun ni okey kita ada tinggi dekat sini okey tinggi kat sini saya namakan dia c dan ini adalah d Okey. Tinggi C dan D adalah di tempat yang sama, C dan D. Okey. C dan D adalah di tempat sama. Di mana C dan D. Okey, apa beza C dan D? C dia berada di antara dua lipat dua lipatan. C berada di antara dua lipatan. Jadi nak dapatkan titik C, kita tak boleh uh, cari terus. Kita kena buat garisan lurus C D dulu a ah, yang ni. Okey titik C kita kena make sure kita tahu dia berada pada permukaan mana. So titik C dia berada di antara tengah-tengah saya namakan dia X dan D. X dan D. So C nak dapatkan C kita kena wujudkan X dan D dahulu. Baiklah. So kita ambil tinggi CD pindahkan ke lipatan 11 dan 12. Nampak dia C ni berada antara lipatan 11 dan 12 So kita tanda pada 11 dan 12 Tanda 11, tanda 12 Kenapa cikgu tanda macam ni Cikgu tak buat lengkung Sebab cikgu tak nak keliru Lepas tu baru cikgu Garis lurus Okey, So garis lurus ni Bersamaan dengan garis yang cikgu dah bina ni. Jadi macam dapat C Nampak titik A awal-awal tadi A pergi ke puncak so ini adalah titik C kita ok, maka kalau titik B ada dekat sini dan D confirm dekat sini lah tempat yang sama kita cari tadi so D ada pada lipatan 12 contoh so, kan lipatan 12 lipatan 12 dengan tinggi CD saya dah bawa so ini adalah D jadi sekarang A pergi ke C C pergi ke D dengan garis lurus ok dan D pergi ke B ok kesalahan murid sebelum ini adalah menanda pada garis lengkung, Ah, ha, itu kita tak nak ok, B, K dan kita tutupkan garisan. ok, macam mana uh, kita tahu uh, dah lengkap atau belum, untuk piramid ada lipatan, jadi di sini pun kena ada lipatan, so lipatan apa lipatan K, K dah ada K dengan K, ok K permulaan saya tak ada lagi, so K okay, sekarang pekat, KK and then lipatan 10 lipatan 10 belum ada lagi atas jumpa bawah 11 11 jumpa bawah jumpa terpenggal atas A jangan tanda sebab A bukan lipatan tapi 12 12 lipatan pada D ke atas D ke atas so lengkaplah kita punya Uh, lukisan yang ni nanti uh, santum cantumkan dengan french curve ataupun flexible curve okey good luck